Dia sotong. Berapa sekilo eh? Mana? Sotong? 35 dek. 35? Haa. 35 sotong. Nak, ada sikit ke ni? Tahu tengok. Haa. Ambil gambar tu. Haa. Ambil gambar Pak Bersin. Haa. Pak Bersin. Ketam. Ni pasar Mersing. Ada yang ada. Ni pasar Mersing eh. Ikan kembung RM12. Macam-macam ada. Ketam. Uish, pelik ketam ni. RM8. Ketam apa ni? Pelik eh. Ikan mayong? Telur. Pelik. Telur ikan mayong. Ketam dia. Hari. Kerapu coral dia. Macam-macam ada sini. Mayong ada. Ikan pisang, ikan tanda. Ikan bulu RM4. Ikan sardin. RM2. Ini pun ada. Parrot fish RM14. RM18. Macam ada pasar. Tu lah pasar putih. Oh, dia bawa dia nak kampung, dia bawa telefon. So kita ke sini sebenarnya untuk mencari umpan eh. Kerang-kerang dia. Lala dan macam-macam ada. Sama pun ada. Sini dah habis. Nak ikan-ikan dia ha? Macam-macam ada. Udang ada. Apa lagi? Udang ni berapa? 40 eh? 40 eh? Biru. Ini macam ada.